Aliran trafik di Negeri Sembilan meningkat lebih 28% susulan Kebenaran Merentas Negeri yang berkuat kuasa Isnin lalu. Ketua Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik JSPT Negeri Sembilan, Superintendent Syafiee Mohamad berkata, 4 hari selepas kebenaran dikuatkuasakan, sebanyak 463,542 kenderaan direkodkan di susur keluar lebuh raya Kajang Seremban dan lebuh raya utara selatan di negeri itu. Beliau berkata kepada pemberita sempena ops lancar Negeri Sembilan di Batu 4 Jalan Pantai. Katanya polis bersedia untuk mengawal lalu lintas terutama ketika hujung minggu yang dijangkakan berlakunya pertambahan mendadak jumlah kenderaan.